Muzium Adat Istiadat terletak di Bandar Alu Gajah Melaka bersebelahan Tugu Keris Majlis Pembandaran Alu Gajah kira-kira 25 km dari Bandar Melaka. Seni bina tradisional Rumah Melayu adalah identiti utama muzium ini. Muzium Adat Istiadat merupakan salah satu muzium yang dikelolakan di bawah pentadbiran Perbadanan Muzium Melaka. Pada awalnya, muzium ini dikenali sebagai Muzium Daerah Alu Gajah yang mempamerkan bahan-bahan tentang sejarah dan kegiatan sosioekonomi masyarakat Daerah Alu Gajah. Muzium ini kemudiannya diubah menjadi Muzium Adat Istiadat bertujuan untuk memberi pendedahan kepada masyarakat umum mengenai adat istiadat yang terdapat dalam masyarakat Melayu khususnya. Fokus utama muzium ini merangkumi adat istiadat perkahwinan dengan penekanan kepada Melayu serantau. Di dalamnya terdapat bahan pameran termasuk pelamin, alat perhiasan diri dan peralatan adat istiadat. Ianya menjadi pusat rujukan berhubung dengan adat istiadat perkahwinan Melayu tempatan dan Nusantara yang dimulakan dengan adat Berisik sehinggalah ke majlis persandingan. Konsep pameran muzium ini menekankan kepada diorama adat istiadat perkahwinan seperti istiadat akad nikah, persandingan dan peragaan beli pengantin. Pelbagai bentuk pelamin dari daerah-daerah di Sumatera, Indonesia turut dipamerkan selain daripada pelbagai aksesori keperluan pengantin. Muzium ini dapat memberi pendedahan kepada masyarakat umum mengenai adat istiadat yang terdapat dalam masyarakat Melayu Melaka khususnya dan menimbulkan kesedaran dan rasa cinta kepada warisan budaya bangsa, adat resam dan masyarakat berbilang kaum yang ada di Melaka agar tidak hilang ditelan zaman.